Hello everyone, how are you? If you guys doing fine and doing good at home? Oke, masih lagi dalam bab vector. So, untuk kali ini saya akan bincangkan untuk bagian yang kedua dalam bab ini, yaitu vector pada sata Cartesian. Kalau melibatkan sata Cartesian, biasanya dia melibatkan graf dan titik atau koordinat. Oke, so sebagai introduction dia, so saya akan bagi satu contoh di sini. So, contoh pertama ni, kamu dibagi satu graf. So pada graf sudah tentu ada paksi X dan paksi Y. Dan di dalam graf ini dia melibatkan dua titik, yaitu titik A dan titik B. Kalau kita dapati, kita tengok dulu titik A. Kalau kita mau plotkan titik A, macam mana kita mau plotkan titik pada titik A? So, kita akan mula gerakan titik daripada origin atau asalan. So that's why dia tulis 3, 4. Maksudnya, kita gerakkan titik sebanyak 3 unit pada arah paksi X. Barulah kita gerakkan titik pada arah paksi Y, yaitu sebanyak 4 unit. So maksudnya 3 daripada asalan kita gerakkan 3 titik, 3 unit, barulah 4 unit ke atas. So maksudnya jalan untuk bergerak daripada asalan ke A adalah 3 unit, 4 unit ke atas. So itu jalan dia. So untuk menentukan vektor OA, so cara penulisan vektor dia adalah macam ini. OA adalah 3I, tambah 4J. Maksudnya I ini merujuk kepada arah paksi X. J itu merujuk kepada arah pada paksi Y. That's why kita tulis dia sebagai OA adalah 3I tambah 4J. Wajib with the wavy symbol. So itu adalah cara penulisan yang pertama. Kalau kita mau tulis cara penulisan yang kedua untuk vektor ni, kita juga boleh tulis dia sebagai OA dalam bentuk koordinat 3, 4. So kalau kita mau tulis dalam bentuk ini, wajib di atas adalah arah X, di bawah itu adalah arah Y. So ada 2. So bila kita mau tulis ini, dia bergantung kepada soalan. Soalan akan nyatakan sama ada ditulis dalam bentuk IJ atau dalam bentuk koordinat. So ini maksudnya modulus OA ni, ini maksudnya adalah kita mau menghitung magnitude dia. So bila kita mau kira magnitude ni, cara senang adalah kita kena ingat kita guna teorem Pythagoras. Teorem Pythagoras atau Pythagoras theorem. So daripada sini, maksudnya untuk cari modulus OA ni atau dia punya magnitude, so kita akan guna macam ini. Daripada formula dia adalah X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. So dia punya magnitude adalah 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. So that's why kita dapat 9 tambah 16. So that's why kita dapat puncak kuasa 25. So dia punya magnitude adalah 5. So kalau kita guna penulisan vektor ini, sama saja. OA adalah sama dengan puncak kuasa 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. So we will get the same answer, yaitu puncak kuasa 25 sama dengan 5. So itu. So yang ketiga ni, kita mau cari vektor unit dia. Kalau vektor unitnya ada formula dia. So untuk vektor unit, formula dia adalah macam ini. OA per magnitude. Vektor OA per dengan magnitude. So kalau kita guna cara penulisan yang pertama ni, vektor unit dia adalah vektor unit
Okay, so vektor unit dia adalah OA 3I tambah 4J per 5. So, jangan biarkan macam itu. So, 3I per 5 tambah dengan 4J per 5. So, ini adalah vektor unit pada arah OA. Okay, so kalau kita mau tulis cara penulisan yang kedua ni, so kalau kita mau cari vektor unit dia punya cara penulisan adalah macam ini. 1 per modulus OA darab je dengan X, Y. So ini kalau kita guna cara penulisan yang bentuk koordinat. So 1 per 5 darab dengan 3, 4. So masuk dalam je. So kamu akan dapat 3 per 5, 4 per 5. Okay, so ini adalah vektor unit pada arah OA. So kalau kamu tulis macam ini pun boleh, macam ini pun boleh untuk menentukan jawapan. Tapi saya cakap tadi bergantung kepada soalan. Okay, so untuk soalan B, tentukan vektor AB. Okay, so kita sudah tahu daripada sini untuk vektor OA dia adalah 3I tambah 4J. Okay, so macam mana kita mau cari vektor OB? Kalau ada melibatkan titik, maksudnya kita gerakkan daripada O ke B. Asalan ke B, origin. So OB adalah sama dengan 5I tambah J. 1J maksudnya. So kita boleh tulis J sahajalah. So untuk cari vektor AB, maksudnya ini melibatkan vektor paduan. So kita ada dua vektor sahaja di sini. So kita gabungkan dua ni adalah AO tambah OB. So bermula berakhir titik sama. So maksudnya betul lah vektor paduan kita. So kita sudah dapat di sini AO dia adalah songsangan, so kena letak negatif. Tambah 4J. So tambah dengan OB 5I tambah J. Okay, so kita masukkan saja 3I tambah negatif 4J tambah 5I tambah J. So kita akan dapat ini tambah aja. So kamu dapat tinggal 2I. So ini tolak 3J. So ini adalah vektor AB. Okay. So kalau kita mau guna cara yang kedua, okay, saya terus buat cara yang kedua. So cara yang kedua adalah 3, 4. So kalau OB adalah sama dengan 5, 1. Okay, so kalau kita mau cari vektor AB, dia adalah AB AO tambah OB. Okay, so sebab dia adalah songsangan, so kita kena letak negatif di depan lah. 3, 4 tambah 5, 1. So maksudnya di sini kalau kita mau tambah atas tambah atas, bawah tambah bawah. So negatif 3 tambah 5, 4. Negatif 4 tambah 1. Okay, so kita akan dapat 2 negatif 3. So ini adalah vektor AB. So kalau kita tengok di sini, we will get the same answer ni, tapi ini cara penulisan IJ dan ini melibatkan penulisan secara berbentuk koordinat. Okey, selesai untuk contoh 1. Okey, so sebagai rumusan dia, cara penulisan vektor. Okey, so kalau kita mau tulis dalam bentuk IJ, okey, tidak masalah. Okey, arah pada paksi X, arah pada paksi Y. Okey, I.
Dan kalau mau cari magnitude dia, simbol dia adalah berbentuk modulus. Kalau modulus maksudnya berbentuk itu adalah merujuk kepada magnitude bagi vektor. So formulanya punca kuasa X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Dan vektor unit, vektor bahagi dengan dia punya magnitude. So kalau melibatkan I, ini cara penulisan dia. So kalau melibatkan koordinat, ini cara penulisan dia. So ingatlah. So saya akan bagi beberapa contoh soalan yang melibatkan vektor pada sata Cartesian. So soalan yang saya bincang ni adalah soalan daripada bentuk SPM sebenar kelas 1 dan 2. Okey, kita tengok contoh 2 di situ. So di sini ungkapkan vektor OQ dalam bentuk XY. So ini adalah cara penulisan yang kedua. So daripada O ke Q. Okey, kita gerakkan pada paksi X dulu, baru pada arah paksi Y untuk sampai ke titik Q. So cara penulisan dia OQ. Okey, sebab dia minta dalam bentuk koordinat adalah negatif 5, 4. So ini adalah jalan dia untuk kita sampai ke Q. Okey, so sekarang PQ pula dia suruh cari soalan B kan, soalan B. Tapi soalan B ni dia melibatkan vektor PQ. Sorry, ada tertinggal sana. So PQ maksudnya dia adalah vektor paduan kan, macam mana kita mau sampai P ke Q. So jalan dia adalah PO tambah dengan OQ. Okey, sebab macam daripada sini kita sudah tahu macam mana kita mau plotkan P mula daripada origin asalan. So OP adalah sama dengan 4I tambah 3J. Kenapa saya tulis ini? Sebab soalan minta dalam bentuk I dan J. Okey, so daripada sini kita sudah tahu OQ adalah sama dengan negatif 5I tambah 4J. So oleh itu PQ adalah sama dengan, dia adalah songsangan kan, so kena letak negatif depan, 4I tambah 3J. Okay, so tambah OQ, so negatif 5I tambah 4J. So darab masuk negatif 4I tolak 3J tolak 5I tambah 4J. So selesaikan yang kita gabungkan yang ada I. So kamu dapat negatif 9I. Okay, so negatif 3J tambah 4J, so you will get tambah J. Okay, so ini adalah PQ. Selesai contoh 2. Okay, so sekarang kita tengok contoh yang ketiga. Okay, tapi sekarang ini dia tidak bagi graf, tapi dia bagi titik. So titik di sini adalah L. Titik L adalah negatif 37 dan M 53 dan N adalah AB. Cari nilai A dan B. Okey, dia bagi sana persamaan lah. Persamaan dia bagi. Okey, so kita kena cari dulu yang di sebelah kanan itu. So yang pertama itu, daripada titik ni kita tentukan dulu apakah dia punya vektor. Maksudnya kalau dia bagi titik, macam mana kita mau plotkan titik L itu? Kena bermula daripada asalan kan. So untuk sampai L kita gerakkan negatif 3 pada arah paksi X, barulah 7 unit ke arah paksi Y. So maksudnya daripada asalan, daripada titiknya, so OL adalah sama dengan negatif 3I tambah 7J. Okay, so M pula vektor dia adalah daripada asalan 5I tambah 3J.
Okey. Dan ON pula adalah sama dengan AI tambah BJ. Okey, so kita cari dulu LM. So LM adalah gabungan vektor LO tambah OM. Bermula berakhir huruf sama. So LO adalah songsangan, so kena letak negatif. 3I tambah 7J tambah OM 5I tambah 3J. Darah masuk negatif, so 3I tolak 7J tambah 5I tambah 3J. So kita ringkaskan dia, LM adalah sama dengan 3 tambah 5, 8I. Negatif 7 tambah 3, negatif 4J. So ini adalah LM. Oke, so sekarang kita cari MN. So MN adalah apa vektor paduan dia? MN adalah sama dengan MO tambah ON. Oke. So ini adalah vektor dia bermula berakhir titik sama. So MO adalah songsangan bagi OM, so kena letak negatif. Tambah 3J tambah ON tambah AI tambah BJ. So darah masuk negatif. So negatif 5I tolak 3J tambah AI tambah BJ. So apa yang kita buat? Kasih gabung dia, faktorkan keluar I. So negatif 5 tambah AI. Oke. So di sini tambah negatif 3 tambah BJ. Ini adalah MN. Oke, so daripada sini kita sudah tahu LM apa, MN apa, so masukkan sahajalah. So daripada sini LM adalah 8I tolak 4J tambah 2 darab negatif 5 tambah seletak kurungan I, so tambah negatif 3 tambah BJ. Oke. Dan ini sama dengan 12I tolak 14J. Oke, so apa yang kita buat sekarang, kita kasih ringkas dia lah. 8I tolak 4J. Oke, darab 2 masuk, so kita akan dapat tambah negatif 10 tambah 2AI. Oke, so tambah darab 2 masuk di isinya. So negatif 6 tambah 2BJ. Oke. Dan ini adalah sama dengan 12I tolak 14J. Alright. Oke, so sekarang ini ada I, so kita kena kasih gabung lagi lah. Oke, I, so maksudnya 8 tolak 10 tambah 2. Sorry ya, ini tiada keli ya. Sorry, tiada. Itu tiada. So, ini pun tiada A. So, I. Oke, so tambah. Masukkan J. Negatif 4 tolak 6 tambah 2BJ. So, sama dengan 12I tolak 14J. Oke. So, daripada sini kita kasih ringkas dia. Dapat negatif 2 tambah 2E
I. So ini adalah tambah negatif 10 tambah 2B J. So sama dengan 12I tolak 14J. Okey, so apa yang kamu buat? Kamu buat padanan yang ada I kasih bandingkan dengan J dengan J. Okey, so maksudnya saya boleh tulis 2 tambah 2A sama dengan 12. Jadikan 2A sebagai perkara rumus, 2A pindah ke sebelah, so sama dengan 12 tambah 2. So 2A sama dengan 14, oleh itu A sama dengan 14 per 2. So oleh itu A sama dengan berapa? 7. Okey. So lepas itu, yang ini padankan dengan J. Negatif 10 tambah 2B sama dengan negatif 14. So kita jadikan 2B sebagai tunggal. So 2B pindah 10 ke sebelah, negatif 10 ke sebelah jadi positif 14 tambah 10. So oleh itu 2B sama dengan negatif 4. B sama dengan negatif 2 per 2. Oleh itu B sama dengan negatif 2. Okey. Selesai. Okey, soalan contoh 4. Okey, contoh 4 diberi OA, okey, 3I tambah 2J dan OB adalah 4I dan OC adalah negatif I tambah 10J. Okey, so tunjukkan ABC adalah segaris. Okey, bila kamu nampak segaris ini, okey, apa yang kamu kena buat? Contohnya macam ini. Kalau kamu nampak, kalau dia segaris maksudnya macam ini. A, B dan C. Kamu kena buktikan macam mana dia adalah segaris. Okey, so kalau kamu nampak segaris, cara dia macam ini ya. So langkah yang pertama, kamu kena cari dulu vektor AB. Vektor AB ya. Okey, so di mana vektor AB dia punya vektor paduan adalah AO tambah OB. Okey, so AO adalah songsangan ini, so kena letak negatif 3I tambah 2J. Dan OB adalah tambah 4I. So daripada sini kamu akan dapat darah masuk negatif 3I tolak 2J tambah 4I. So kamu dapat negatif 3 tambah 4, so jadi I sahaja. So tolak 2J. So ini adalah AB. Dan seterusnya cari BC. So BC adalah sama dengan BO tambah OC. Okey, tambah OC di sana. So BO adalah songsangan OB. So OB adalah negatif 4I. Okey, tambah OC. So dia adalah negatif I tambah 10J. So darah masuk je negatif 4I tambah tolak jadi tolak, tambah jadi positif 10J. Okey, so daripada sini kamu akan dapat negatif 5I tambah 10J. Okey, so kalau maksudnya dia segaris, okey, macam mana kamu mau kaitkan BC dengan AB ni? BC dengan AB. Okey, so daripada sini kalau kamu tengok, bila kamu tengok BC ni, maksudnya dia melibatkan berapa kali
BC berapa kali AB. Maksudnya kamu boleh faktorkan satu nombor keluar, satu nombor, katakanlah saya faktor keluarkan negatif 5 keluar daripada BC. Bila saya faktorkan keluar, saya akan dapat I tolak 2C kan. Okay. So maksudnya bila saya darab masuk, negatif 5 darab I dia jadi negatif 5I. Negatif 5 darab negatif 2 dapat 10C. So maksudnya di sini, ini mewakili vektor AB. Okay. So BC adalah negatif 5AB. Okey, maksudnya di sini vektor BC 5 kali vektor AB. So, daripada perkaitan ini membuktikan ABC adalah segaris. Okey. Boleh ikut ke tu? So, ingat saja kalau dia segaris, kamu kena faktorkan satu nombor dan kaitkan dengan vektor, kedua-dua vektor. Sekarang ni saya kaitkan vektor AB dengan vektor BC. Okey. Itu adalah contoh 4 cara jalan penyelesaiannya. So, contoh seterusnya. Contoh 5. Okey, diberi vektor P dan vektor Q. Okay, so cari P tolak Q dalam bentuk I, X, dalam bentuk I dan J. Okay, so ini senang je lah. So, P tolak Q. P adalah 13I tambah C. So, tolak, wajib tolak 7I tolak MC. So 13I tambah J. So tolak 7I, tolak-tolak jadi tambah MJ. Okay, so ada I, kita gabungkan dia. 13 tolak 7I. Okay, boleh je kamu tolak terus. So tambah 1 tambah MC. So 13 tolak 7 dapat 6. Okay, tambah 1 tambah MC. So ini adalah vektor P tolak Q. Okay, so sekarang ini soalan B adalah dia suruh cari modulus. Okay, dia bagi modulus P tolak Q adalah sama dengan 10 dan dia suruh cari nilai. So kalau kita nampak simbol modulus ni, maksudnya kita kena guna teorem Pythagoras kan, punca kuasa X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Okay, so daripada sini kita sudah tahu vektor P tolak Q adalah 6I tambah 1 tambah M. Okay, so daripada sini kita boleh tulis punca kuasa modulus A. So 6 kuasa 2 tambah 1 tambah M kuasa 2. Okay, dan nilai ini sama dengan 10. So kalau kita mau buang itu punca kuasa, kasih kuasa 2 kiri dengan kanan. Okay, so kita akan dapat 6 kuasa 2 tambah 1 tambah M kuasa 2 sama dengan 100. Okay, so daripada sini apa yang kamu kena buat, kamu kasih kembang ni. So 36 tambah, okay, kiri kuasa 2 tambah 1. So kuasa dibawa ke depan, 2 darab 1 darab M. So tambah 2M
tambah M kuasa 2. Dan nilai ini sama dengan 100. Oke, so kita tukar ini kepada bentuk ARM. So 36 tambah 1 adalah berapa? 37 kan? So tambah 2M tambah M kuasa 2 sama dengan 100. Oke, so kita bawa ini ke sebelah. 4M kuasa 2 tambah 2M. Oke, so tambah 37 tolak 100. So dia akan jadi bentuk sama. So M kuasa 2 tambah 2M tolak 63. Dan nilai ini sama dengan 100. So A, B, dan C. M adalah 1, B adalah 2, dan C adalah negatif 63. So M sama dengan punca kuasa formula dia apa? Tolak B tambah tolak punca kuasa B kuasa 2 tolak 4 AC per dengan 2 A kan. So kita masukkan ke dalam formula aja. M sama dengan negatif 2 tambah tolak 2 kuasa 2 tolak 4 darab 1 darab negatif 63. Per dengan 2 darab 1. So kamu tekan je kalkulator. So bila kamu tekan kalkulator, kamu dapat so M adalah 7 dan M sama dengan negatif 9. Selesai. Faham kan contoh 5? Dan seterusnya adalah contoh 6. Contoh 6 ni dia bagi vektor AB adalah 4, 10 dan vektor OB adalah 2, 3 dan vektor CD adalah R, 5 seterusnya. Cari koordinat A. Cari koordinat A. So kalau melibatkan vektor, kalau kita mau cari koordinat A, maksudnya dia adalah OA lah kan dulu, vektor OA. Sebab macam mana kita mau pelotkan titik A daripada asalan ke titik A. So OA adalah vektor paduannya daripada dua vektor ni. Macam mana kita mau jadikan dia sebagai vektor paduan untuk menentukan vektor OA. So obviously OB tambah BA. Kita sudah gabungkan AB dengan OB untuk cari OA. So bermula berakhir titik sama. So OB adalah 2, 3 dan ini adalah songsangan bagi AB. So kena letak negatif lah, 4, 10. So daripada sini dia adalah 2 tolak 4, 3 tolak 10. So you will get negatif 2, negatif 7. So ini adalah vektor OA. So sekarang ini dia suruh cari vektor unit. So kalau vektor unit kamu perlu cari dia punya apa? Perlu cari dia punya magnitude. So punca kuasa negatif 2 kuasa 2 tambah negatif 7 kuasa 2. So kamu dapat negatif 2 kuasa 24 tambah 49. So kamu dapat 4 tambah 49, 53. So vektor unit bagi OA adalah 1 per punca kuasa 53.
Oke, darab negatif 2, negatif 7. Oke. Kalau kamu kasih stay aja jawaban kamu macam ni pun, no problem. Mau masuk, darab masuk pun boleh juga. So, kalau kamu mau darab masuk, negatif 2. Negatif 7. Oke, boleh juga lah. Oke, tapi lagi supaya tidak semak, buat macam ni pun boleh sudah. Oke, boleh kan? So, untuk C, nilai R jika CD selari dengan AB. Oke, so kalau selari pula, macam mana kita mau tentukan? Oke, contohnya lah macam ni ya, supaya sebelum saya terangkan itu tengok sini dulu. Katakanlah AB C. Oke, dua vektor ini adalah selari ya. So, katakanlah di sini adalah X, sini adalah 2X. Oke, so kalau daripada sini, apakah perkaitan di antara AB dengan BC? Oke, kita sudah tahu sini X, ini adalah 2X kan. Saya boleh tulis BC, dia tidak sama dengan AB kan. Kenapa tidak sama? Sebab tidak sama panjang, walaupun dia selari ya. Kalau selari maksudnya dia bukan sama. Oke, ini tidak sama. Tapi saya boleh tulis BC adalah sama dengan 2 kali AB. Baru betul. Sebab 2 darab X, 2X lah. So, sekarang ini kalau selari maksudnya, oke, kamu boleh wakilkan macam ini. Lambda AB. So, lambda ni maksudnya dia adalah pekali atau pemalar. Boleh jadi apa-apa nombor. Asal kamu nampak kata kunci selari. Oke, so daripada sini CD selari dengan AB. So, kalau kamu nampak selari, saya boleh tulis CD. Kamu tidak boleh cakap CD sama dengan AB kan. So, kalau untuk menyamakan dia, kamu kena guna lambda AB. Oke, lambda ni adalah pekali atau pemalar dan dia boleh jadi apa-apa nombor. Oke, so bila nampak sini, saya boleh tulis CD. Oke, lambda AB. Di mana CD adalah R5 dan lambda dan AB adalah 4, 10. Oke. So daripada sini saya terapkan sejak lambda itu masuk dalam R5 dan dia akan jadi 4 lambda dan 10 lambda. Oke, maksudnya atas sama dengan atas, bawah sama dengan bawah. So, R sama dengan 4 lambda. So, di bawah ni 5 sama dengan 10 lambda. So, ini persamaan 1, ini persamaan 2. Daripada sini, oke, saya boleh cari nilai lambda. Jadikan dia sebagai tunggal. 5/10 sama dengan lambda. So, lambda ni dia adalah sama, lambda ni dia adalah sama dengan 5 kali 1, 5 kali 2. Lambda sama dengan 1/2. So, lepas dapat lambda, saya boleh cari nilai R lah. So, R sama dengan 4 darab 1/2. 2 kali 1, 2 kali 2. So, R sama dengan 2. Oke. Boleh faham kan? Seterusnya, contoh yang terakhir. Oke, ini panjang sedikit soalan dia. ODEF ialah sebuah segi empat selari. Oke, so ini kata kunci maklumat yang penting. Segi empat selari. Walaupun dia tidak bagi gambar aja dalam bentuk segi empat selari, tapi dia bagi ODEF.
dengan keadaan OD 5I tambah 2J dan OE adalah 7I tambah 5J. Oke, so langkah yang pertama sebelum kamu menjawab soalan ini lagi senang kalau kamu lukis itu segi empat selari. Baru nampak. So, O, D, E, F. So, kalau ingat segi empat selari, sisi yang bertentangan ini adalah sama panjang dan nilai vektor dia adalah sama. Manakala DE sama dengan OF, dia punya vektor sama panjang dan sama arah. Maksudnya selari. Oke, kenapa nilai DE ini dengan OF ini adalah sama? Tadi kan saya cakap, mungkin kamu keliru kan tadi kalau saya cakap tadi selari. Tapi sekarang ini masalahnya AB dengan BC itu tidak sama panjang. Jadi kalau tidak sama panjang maksudnya kamu boleh wakilkan dengan ini. Tapi sekarang ini sisi DE dengan OF adalah sama panjang. Jadi kita boleh buat kesimpulan vektor DE dengan vektor OF adalah sama. Y sebab dia sama panjang. Manakala OD dengan FE adalah sama juga Y sebab dia sama arah dan sama panjang. Oke, so daripada sini OD dia bagi dan OE dia bagi. So soalan dia adalah dia suruh cari OF. So OF apa vektor paduan dia untuk menggabungkan dua nih. OF adalah OE tambah dengan EF. Oke. So daripada sini OE adalah 7I tambah 5J dan EF ni adalah song-songan kan terbalik, so kena dia ada OD dengan EF adalah sama. Oke, sama. Jadi apa yang kamu kena buat, so song-songkan dia lah, so kena letak negatif, so negatif 5I tambah 2J. Faham kan kenapa negatif di sini? Sebab arahnya bertentangan ke EF. Oke, so 7I tambah 5J. So tolak 5I, tolak 2J. So 7I tambah tolak 5, so dapat 2I. 5 tolak 2 tambah 3J. So ini adalah OF. So sekarang ini kita mau cari dia punya vektor unit. So vektor unit perlu cari magnitude dia. Modulus, so punca kuasa 2 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2. So kamu dapat punca kuasa 4 tambah 9. So sama dengan punca kuasa 13. So oleh itu OF adalah sama dengan 2I tambah 3J per dengan punca kuasa 13. So jawaban akhir dia 2I per punca kuasa 13 tambah 3J 13. So ini adalah dia punya tadi ini adalah vektor unit. So ini adalah vektor unit pada arah OF. Oke. Soalan seterusnya, soalan B. Oke, soalan B. T ialah titik dengan keadaan ET sama dengan 13I tambah 3J. Carikan DT. So untuk cari DT, maksudnya di sini, oke. So kamu kena kaitkan DT itu dengan ET lah. So apa vektor paduan dia? DT. So tentu dia adalah DE tambah dengan ET. Oke, kenapa kamu pilih DE? Sebab untuk mengaitkan dengan ET. So bermula, berakhir, titik sama. Oke. Dan sekarang ini kita sudah tahu
DE itu vektornya sama dengan OF. Kenapa? Sama arah dan sama panjang. So DE sudah tentu tadi DF yang kamu sudah dapat 2I tambah 3J. So ET adalah tambah 13I tambah 3J. So DT adalah sama dengan 2 tambah 13 sama dengan 15I. 3 tambah 3 adalah 6J. So ini adalah vektor DT. Seterusnya, tentukan sama ada ODT segaris atau tidak. ODT. Okey, so daripada sini so daripada sini kamu kena kaitkan macam ini. ODT. Okey, macam saya cakap tadi, kalau dia adalah melibatkan segaris atau tidak, macam mana kamu mau kaitkan OD itu dengan DT. OD tadi kamu sudah tahu dia adalah OD sama dengan 5I tambah 2J kan. Dan sekarang DT pula adalah sama dengan DT adalah sama dengan 15I tambah 6J. Okey, so daripada sini 15I tambah 6J ni kamu boleh faktorkan berapa? Boleh faktorkan 3. So 3 darab 5I tambah 2J. Okey, di mana ini adalah mewakili vektor OD. Okey, so dia punya perkaitan adalah DT sama dengan 3OD. Okey, so kalau kamu nampak macam ini sudah, DT sama dengan 3 kali OD. Ini maksudnya dia adalah ODT adalah segaris terbukti. Alright, so saya sudah bagi 7 contoh untuk vektor dalam tata Cartesian. Hopefully you guys understand. Okay, so if you still have problems after this session, let me know and I will make sure you understand. Okay, that's all for today. Thank you very much and have a good day.